Sarah, selesa kan? Syal tu? Senang pakai. Senang kan? Kalau tak payah nampak macam Arab. Nampak muka Arab. Tak ada lagi dia banyak muka dia Arab. Muka dia. Tapi serius cantik dan senang pakai. Senang pun senang. Actually hari tu dah keluar dah syal ni. Bunyi background belakang. Thank you for shopping. Thank you Sarah datang. Ada banyak kasut ambil. Thank you, thank you. Tapi sebenarnya saya beli lah online. Oh, ya ke? Saya beli online. Oh, patutlah boleh datang. Okay, thank you. Okay, bye. Okay, bye. Nak gambar kalau tak cantik tak. Thank you so much, bye. Bye. Risau anak kat rumah tu. Okay, thank you. Dah